Okay, Assalamualaikum semua. Minta maaf sebab dah beberapa hari ni tak update video sebab busy sikit buat rumah kan. Tolong orang buat rumah betul. Hari ni saya nak kongsi sikit lah. Dan sebelum tu saya nak beritahu saya main robot ni baru 3 tahun je. Baru 3 tahun. Pukul je saya main dalam dari sekolah menengah tu lah. Kalau merobot memang saya baru lagi. Tu terang saya cakap. Lagi tu saya tak suka orang panggil saya sifu ke apa kan, sebab saya pun tengah belajar lagi kan. Saya tak suka sangat lah orang panggil macam tu. Sebab saya bukan tak tahu nak cakap lah. Saya memang tak suka senang cerita. Saya pun masih belajar lagi. Tapi yang mana saya tahu, saya boleh lah tolong ajar kat orang lain. Saya boleh lah kongsi. Macam ni saya kongsi pun sebab ada orang lama ajar saya kan. Ni saya nak beritahu sikit lah pasal mobok. Dan nak pilih mobok lah. Nak cepat jadi dan tak banyak ajar. Ni pun burung baru ni. Seloknya sisik, kalau ada setengah orang tak ikut sisik, setengah orang ikut sisik. Seloknya jangan ada sisik genap lah. Sisik genap dia tak berapa bagi lah. Kalau boleh cari sisik yang ganjil 39 ke 41 ke 37 ke. Sebab apa orang cakap, kalau sisik dia genam, setengah orang cakap, orang dulu cakap bertuankan orang lain bukan manusia. Jadi kalau ada robot yang mulut bau busuk tu, lepas lah kalau sisik tu genam. Okey, kalau burung baru. Okey. Kalau nak burung tak banyak agam, kita kira sisik belakang ni. Sisik belakang ni nak sama balance. Kira macam ni, 1, 2, 3, 4, 5. Sebelah lagi pun mesti nak 5. 1, 2, sekejap. Oh, 6. Yang kecil yang baru tumbuh ni pun kena kira juga, yang kecil ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu belah ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nak sama balance. Kalau 6 dengan 5 ke 5 dengan 4 ke boleh juga. Tapi dia orang cakap apa, lambat sikit jadi. Burung tu lambat naik lah. Boleh. Lepas tu nak tengok burung ada tandang. Nak tengok burung ada tandang. Dengan burung rajin bunyi, selalunya dia paruh dia ada renggang sikit. Dia paruh dia ada lubang lah sikit. Lepas tu ada setengah burung tu paruh dia biasa straight. Tapi boleh tahu ada tandang. Dia macam sisik dia ada macam belah rotan sikit sisik dia. Yang ni tak ada saya rasa. Yang burung lagi seekor tu ada. Dia kira macam sisik belah rotan. Lagi satu burung kalau nak yang cepat jadi, tak liar sangat kan, sisik ni nak warna gelap. Ada setengah burung mobok sisik ni dia cerah sikit, yang gelap sikit insya-Allah cepat sikit dia naik. Lepas tu kalau nak, sebab ada setengah burung tu susah sikit nak cari. Ada line dekat atas ni, atas kepala. Kalau ada tu simpan lah. Burung tu kira bagus lah nak tarik burung. Sini tak ada. Burung ni tak ada. Nanti kalau ada saya tunjuk. Dekat sini pun boleh tengok kerak dia. Kalau nak tengok kerak dia, macam sini kan, bulu ni, kalau pekat dia punya hitam ni, kerak kasar. Kalau macam ni kira kerak sedang-sedang, biasa punya kerak. Banyak lagi saya nak beritahu. Saya pun dalam proses belajar lagi. Okey, saya try cari yang saya cakap burung yang ada line kat sini. Kejap
Okey. Macam tadi yang saya cakap di burung yang ada tandang kan, kat sisik. Ni nampak kan. Burung ni ada tandang. Sisik dia belah rotan macam belah. Ni macam ni. Kalau ada sisik macam ni kan, ada tandang lah burung tu. Macam ni biasa belah ni. Burung ni memang ada tandang, masih dapat pun memang ada tandang. Lepas tu line dia kat kepala nampak oh. Ada nampak line. Dia burung senang sikit dapat lah burung marah. Bila dia kerok-kerok main kepala kan. Burung hutan nampak, burung hutan cepatlah sikit turun. Sisik belakang macam biasa lah. Macam saya cakap, kena balance. Kalau 5-5, kalau 6-6. Lepas tu patut ada lagi satu lah. Kalau nak tengok tandang dekat sini ada biru lah. Saya pun tak pasti. Dia biru macam ni lah. Biru pekat kat paruh. Lepas tu nak sisik gelap macam ni lah. Sisik gelap macam ni elok lah. Ada setengah sisik warna ungu terang. Kalau gelap macam ni dia burung senang jadi lah. Itu perkongsian sedikit lah yang mana saya belajar kan. Dia banyak lagi saya nak kongsi kan. Saya pun tengah belajar lagi. Dia yang mana hotel-hotel lama tu yang pernah ajar saya, terima kasih banyak-banyak. Saya pun kongsi sedikit yang mana saya tahu lah. Harap membantu lah. Lagi satu, kalau burung nak cepat jadi ni, kena rajin je lah. Kena rajin. Rajin mandi, rajin jemur. Itu paling penting. Jaga makan minum. InsyaAllah dia cepat ni. Sebab saya ada burung saya sebulan ni cepat ni burung tu. Tapi burung pekan lah, dia tengah jemur kat debok. Dia tengah ajar lagi. Lepas ni saya akan buat video untuk kuku pula. Untuk pilih kuku yang mana elok lah, senang jadi. Okay. Jangan lupa subscribe, like dan share. Kalau ada apa-apa bolehlah tanya yang mana saya tahu. Yang mana saya tahu kan. Kalau saya tak tahu, saya angkat terang saya cakap. Lagi tu ada orang suruh saya tilik bulu-bulu kan. Saya pun tak pandai sangat. Sebab saya pun yang mana saya tahu lah. Yang tak tahu juga. Itu saja untuk kali ni. Assalamualaikum.